kontribusi negara, dan antaranya termasuklah sistem pencen dan persediaan untuk persaraan baik untuk kaki tangan kerajaan maupun swasta. Dan ini yang dirujuk ya oleh pengacara tadi tentang apakah jenis-jenis pilihan yang kita ada dan apakah jenis perubahan yang perlu dilakukan, kerana kita faham ya setakat ini terdapat sedikit kekurangan baik dari segi sistem EPF ataupun sistem pencen kerajaan melalui KUAP yang perlu ditangani. Bagi kita sudah long overdue dan namun kita masih belum ada rancangan yang jelas dan hala tuju yang jelas terhadap perubahan-perubahan yang diperlukan menuju kepada negara tua. Jadi kalau kita nak lihat ketika ini, apakah antara iaitu kumpulan demografi ataupun sektor tenaga kerja yang paling berkemungkinan kurang diberi perhatian dalam sistem persaraan ketika ini? Ya, dia berbeza mengikut jenis sistem persaraan yang ada. Jika kita merujuk kepada KWSP ataupun EPF, tentu isu yang dibangkitkan adalah dari segi liputan ya, ataupun cakupan coverage, dan juga isu kecukupan, adequacy of savings. Sebab sistem defined contribution ni di sini dia you get what you put in ya, apa yang disimpan itulah amount yang anda akan dapat. So jadi dia tidak ada perlindungan dari segi kecukupan persaraan, mungkin duit akan habis sebelum orang kata mencecah umur 75 ataupun 80 tahun. Jika untuk pesara kerajaan, isunya di sini adalah dari segi kecukupan fiskal dan kemampanan fiskal ya, fiscal sustainability dan bebanan kewangan. So kalau kita tidak membuat perubahan kepada defined benefit scheme untuk penjawat awam, maka kita akan ada isu di situ juga. So kedua-dua skim occupational ya, pekerjaan ya, bersifat persaraan ini memerlukan penambahbaikan dan pembetulan. Tetapi kita belum nampak ya secara jelas ada pelan dan rancangan sedemikian. Jadi bagaimana jurang dalam pelindungan memberi kesan kepada kewangan, keselamatan kewangan dan juga kesejahteraan mereka yang ditinggalkan tanpa iaitu jumlah ataupun faedah persaraan yang mencukupi? Implikasinya senang saja. It will fall on the next generation lah. Dia akan, kalau warga emas di bersara tidak mencukupi kewangan, dia maka perlu meminta atau mendapatkan bantuan kewangan, sokongan kewangan daripada ahli keluarga, dan kalau tidak ada ahli keluarga, tidak mendapat sokongan daripada komuniti, dia perlu membuat permohonan kebajikan atau mendapatkan sokongan kebajikan daripada kerajaan, dan ia akan balik kepada akhirnya kepada kerajaan juga sebagai the last resort ya untuk memberi bantuan dan sokongan kepada warga emas yang tidak mempunyai kewangan yang mencukupi, baik untuk keperluan asas ataupun keperluan perubatan. Kalau kita nak lihat kepada faktor sosioekonomi pula seperti ketidakseimbangan ataupun ketidaksamaan pendapatan yang mempengaruhi keberkesanan sistem persaraan ini. Saya rasa ini isu yang cukup penting ya, sebab dalam kala kita melihat perlindungan yang diperlukan untuk persaraan ya, terutamanya dari segi KWSP, kita sudah pernah digembar-gemburkan dengan fakta dan hakikat bahawa 2/3 daripada jumlah simpanan EPF ini nampaknya memihak kepada kumpulan T20. Tetapi ini trend dan senario yang sama sebelum atau selepas COVID-19. Dan kita perlu bertanya bahawa dalam caruman kewangan KWSP contohnya, adakah kita perlu letakkan ceiling seperti yang diamalkan di Singapura juga? Di mana caruman kewangan itu terhad kepada 6,000 Sing dollar yang pertama. Selepas itu tidak ada caruman yang dikenakan, sebab tujuan CPF ataupun sepatutnya tujuan untuk KWSP kita juga adalah bukan untuk mengkayakan orang yang sudah berpendapatan tinggi. Mereka boleh membuat pelaburan sendiri. Tujuan EPF ya sepatutnya adalah untuk memberi fokus dan tumpuan kepada golongan yang berpendapatan sederhana dan rendah agar mereka mempunyai simpanan kewangan yang mencukupi. Bukan jadi tanggungjawab kita untuk memastikan orang yang sudah mempunyai keupayaan kewangan yang tinggi untuk mereka mendapat lebih banyak lagi pulangan modal daripada simpanan mereka. Saya rasa itu bukan tujuan EPF yang sebenarnya. Dan sudah tentu kita nak lihat daripada aspek iaitu
kecelik kewangan, pendidikan mereka iaitu digital literacy, termasuk juga dengan financial literacy. Jadi bagaimanakah perbezaan dalam celik kewangan ini memberi kesan kepada simpanan dan perancangan persaraan merentas kumpulan demografi yang berbeza? Inilah yang dimaksudkannya kenapa kita ada akta EPF, kenapa kita ada sistem potongan gaji dan sebagainya, sumbangan kepada KWAP dan sumbangan kepada KWSP. Sebab kita kena faham, kalau kita hanya bergantung kepada seseorang individu untuk pandai bijak menguruskan kewangan, mereka boleh menyimpan, maka tidak adalah keperluan kita buat akta EPF ini dan sebagainya. Dan yakni kita tak ada case bankrupt, kita tak ada masalah muflis, AKPK pun boleh selamat, tak perlu diteruskan lagi usaha pendidikan kewangan. Tetapi hakikatnya kita memerlukan pendidikan kewangan baik dari bangku sekolah dan sebagainya, orang dewasa untuk pengurusan kewangan, even my age atau warga emas pun perlukan pendidikan dan pembelajaran yang berterusan. Tetapi dalam kala usaha kita meningkatkan pengetahuan orang ramai tentang betapa pentingnya untuk berjimat cermat, untuk menyimpan, untuk persaraan, kita perlu lakukan sesuatu yang whether it's paksa rela yang secara wajib kita kena set aside, kita asingkan sedikit pendapatan daripada kita hari ini untuk disimpan dan dilabur dalam skim-skim dan juga tabung-tabung kewangan seperti EPF, PNB, amanah saham dan sebagainya. Jadi inilah yang dimaksudkannya kalau kita berharap semata-mata kepada inisiatif dan daya usaha individu itu, maka itulah adalah tidak mencukupi. Dan apa yang kurang dalam sistem kita pada hari ini adalah konsep risk pooling ataupun konsep dana yang disatukan. Contohnya tuan-tuan dan puan-puan, kita menyumbang kepada satu dana seperti kumpulan insurans dan bagi sesiapa yang memerlukannya nanti duit tu ada. Tapi kita kurang kesedaran daripada situ sebab kita dah terbiasa dengan KWSP di mana we get how much we put in. Tetapi dalam banyak sistem pencen dan persaraan negara-negara lain, dia ada konsep solidariti. Solidariti di sini maksudnya semua orang mencarum dan baik awak bekerja atau tidak bekerja, semua orang akan dapat satu amount minimum yang paling asas sekali. Dan kemudian kita ada level kedua di mana kita ada berdasarkan kepada pekerjaan anda akan mendapat pencen yang lebih. Dan inilah pendekatan dan konsep yang masih belum dapat diterima secara meluas di negara kita dan konsep-konsep ini sudah diterima pakai. Malaysia bukan satu-satunya negara yang menghadapi masalah penuaan penduduk, masalah pencen, tetapi kita sukar untuk mendidik orang ramai tentang jenis-jenis pilihan yang ada. Sebab dalam pemikiran kebanyakan rakyat dan termasuk mungkin ahli-ahli parlimen ni, kita hanya fikir sama ada pencen, tak ada pencen, ada EPF ke tak ada EPF. Itu sahaja setakat perbincangan level kita sekarang. Dan sudah tentu kita mahukan dasar lagi untuk memperkukuhkan usaha ini. Adakah perubahan ataupun pembaharuan daripada segi dasar, polisi yang boleh dipertimbangkan untuk menangani isu-isu yang dikenal pasti dengan sistem persaraan ini dan untuk ditambah baik? Ya, yang paling penting di sini kita perlu mengambil kira faktor persekitaran, faktor konteks dan sejarah negara kita. Dia bukan hanya menyentuh kepada skim pekerjaan, pencen untuk pekerjaan. Dia juga menyentuh tentang skim-skim bantuan sosial yang lain. Dia juga menyentuh tentang dasar-dasar pekerjaan kita, peraturan pekerjaan cuti bersalin untuk ibu dan bapa. So banyak isu yang berkait, terutamanya dari segi insurans kesihatan juga. Jadi kita memerlukan platform yang holistik untuk membincangkan isu-isu ini supaya kita nampak impak antara satu sama lain, baik dari segi employment insurance scheme di bawah SOKSO, termasuk juga kita memperkenalkan skim-skim baru seperti pendapatan minimum wage. So ini semua adalah saling berkait dan dari segi ideanya tentulah MySPC ataupun Majlis Perlindungan Sosial Negara adalah platform yang paling sesuai untuk memperincikan isu-isu ini secara terperinci dan juga
mempertimbangkan input daripada pakar-pakar dalam dan luar negara. Tetapi adakah ini sedang berlaku dan berapa kali MySPC bersidang? Sama ada hasil-hasil perbincangan ini disebar luas dan diwawarkan kepada orang ramai agar mereka memahami isu-isu yang dibincangkan ataupun aspek yang dipertimbangkan. Saya rasa ini masih perlu banyak lagi usaha ke arah situ supaya rakyat, ahli parlimen, wakil-wakil rakyat dan juga kerajaan semua mendapat input yang tepat, input secara meluas dan bukan secara selektif sahaja, sebab kadang-kadang melalui media masa dan sebagainya platformnya agak terhad dari segi masa dan juga ruang perbincangan. Jadi kita perlukan data, kita perlukan evidence, kita perlu tengok data EPF, perlu tengok data pencen dan kita perlu betul-betul ya ada bukti ya berdasarkan kepada analisa yang dilakukan. Ya, kalau kita tukar penjawat awam baru ni kepada EPF, ia akan mengurangkan perbelanjaan kerajaan dalam masa 30 tahun nanti. Adakah ini betul-betul akan berlaku? Kita perlu ada angkanya, kita perlu ada kajiannya. Betul. Dikira iaitu penjawat awam untuk dimasukkan pencennya adalah bertujuan untuk menjimatkan perbelanjaan kerajaan. Namun ada pandangan pakar mengatakan sekiranya pencen itu dimansuhkan lagi, maknanya mereka perlu melihat kepada kos yang ditingkatkan seperti aspek-aspek kos. Mereka harus tingkatkan faedah bonus tawaran sama seperti iaitu pekerjaan ataupun tenaga kerja di sektor swasta. Jadi kita tidak mahu jurang ini terlalu jauh disebabkan sekiranya ketiadaan pencen untuk penjawat awam. Jadi apakah antara langkah yang boleh kita lihat dan dipertimbangkan untuk memastikan penyelarasan antara pencen sektor awam dan juga swasta? I think perkara pokok adalah the assumption that EPF is a better pension scheme than civil service pension scheme. Itu assumption dia yang paling asas sekali dan itu adalah dipertikaikan. Yang kedua, sama ada kita akan mengadakan penjimatan, sebenarnya kita boleh tengok daripada bukti-bukti data yang ada ya. Sekarang kerajaan persekutuan hanya mencarum 5% kepada KWAP. Sementara untuk badan berkanun seperti universiti dan juga kerajaan tempatan, kita mencarum daripada gaji kita 17.5% kepada KUAP. So tidak akan mencukupi ya KUAP untuk menanggung liability pencen kalau kerajaan persekutuan hanya membayar 5% daripada gaji sekarang, tetapi memberi pencen yang bernilai 1/3 take home pay atau separuh daripada gaji asas. Dia tidak ada angka yang akan mencukupi sebab awak hanya menyumbangkan 5% tetapi you expect to take about half, 50% of the wages, basic wages. Jadi di sini kita perlu harmonikan antara sistem pencen penjawat awam dengan sektor swasta. Ini adalah langkah yang baik. Sama ada langkah tersebut dapat dilakukan dengan meletakkan semua pekerja baik sektor awam atau swasta di bawah satu skim yang sama. Itu pernah dilakukan oleh negara-negara lain. Mereka juga ada buat pertimbangan. Dan ini merupakan satu peluang ya untuk kita to rethink out of the box that kita nak ubah juga kepada pekerja sektor swasta sebab mereka tak dapat pencen. Mereka tak dapat bayaran bulanan, mereka dapat lump sum. Mungkin ada yang rasa lebih selesa mereka nak bayaran lump sum, tetapi duit itu akan habis. Dan bezanya duit dalam KUAP adalah kita tidak membenarkan pengeluaran secara sekaligus. Kita juga ada pencen terbitan, derivative pension. So if you pass away, anak-anak yang belum cukup umur 21 tahun dan juga isteri boleh mendapat pencen tersebut. So di antara isu kecukupan fiskal dengan tanggungjawab majikan dan pekerja untuk sama-sama mencarum untuk masa depan dan persaraan anda sendiri, kita boleh pertimbangkan jenis-jenis perubahan yang boleh dilakukan. Bukan hanya sekadar kepada penjawat awam, kita semua masuk ke dalam KWSP. Kalau KWSP, kadar carumannya 23%. Dan saya rasa orang Malaysia ni dia pelik. Mereka membezakan antara kadar caruman pekerja dengan majikan. Sebenarnya duitnya datang daripada sumber yang sama. Majikan anda lah juga yang memberi gaji anda. Sama ada saya ambil sebelum saya bagi duit tu ke awak atau sebelum awak dapat duit tu, perbezaan dari segi angkanya adalah amat kecil. Jika kerajaan ingin kaki tangan kerajaan ya, penjawat awam membayar EPF ataupun menyumbang kepada KWSP melalui mekanisme akaun individu, maka gaji mereka perlu dinaikkan. 17.5% gaji saya yang dibayar kepada KUAP boleh dipulangkan 10% kepada saya. Sama je kemudian untuk dicarumkan kepada KWAP.
Jadi isunya di sini adalah pelbagai. Kita kadang-kadang terperangkap ya dengan konsep caruman ni sama ada majikan ataupun share pekerja. Sebenarnya jumlah share untuk swasta 23 hingga 24% dan ini sudah termasuk dalam your compensation ya, dalam gaji anda. Hanya dia dikeluarkan untuk diberi kepada KWSP. Sama juga dengan kaki tangan kerajaan, jika kita ikut kadar caruman kepada KUAP, maka ia mungkin 5% jika anda adalah pekerja uh, kerajaan persekutuan, dan jika anda pekerja badan berkanun atau kerajaan tempatan, dia adalah 17.5%. So yang ini mungkin kurang difahami dan itulah sebab sebenarnya kenapa kita sampai hari ini masih mengambil duit pencen daripada kumpulan wang disatukan, daripada cukai awam. Kenapa dia masih ambil dari situ? Sebab kuap malangnya belum matang, tabung tersebut belum cukup untuk mengambil alih liability pencen untuk tahun-tahun akan datang. Kalau dia ambil sekarang boleh, nilai tabung aset kuap adalah hampir 170-180 bilion. Bil pencen kerajaan tahunan sekarang 30 bilion. Boleh bayar tapi kalau bayar sekarang duit tu akan habis dalam masa beberapa tahun saja. Sebab tabung tu inflow dengan outflow dia tak betul. Sebab kerajaan persekutuan hanya bayar 5%. So Betul. kita ada penyelesaiannya dan ini pernah diterbitkan dalam makalah-makalah ilmiah, dalam kajian World Bank. Dia sebenarnya seperti yang dinyatakan oleh seorang komen ya daripada MBank, kalau tak silap saya baru-baru ni di surat khabar. Dia kata perkara pokok sama ada cukup ke tak cukup untuk perbelanjaan pencen, subsidi dan emolumen kerajaan ni, dia bergantung kepada pendapatan kerajaan. Dan inilah angka yang kurang dibincangkan lagi ya di kalangan ramai, bahawa pungutan cukai kerajaan sebenarnya semakin merosot. Dan kita adalah antara negara ASEAN yang terendah dari segi kutipan cukai berbanding dengan kadar KDNK ya, ataupun GDP. Nilai kita adalah di about 11%. Purata Asia Tenggara negaranya hampir 18-19%. Kalau negara-negara OECD dia adalah lebih kurang 30%. So ini semua angka yang sudah diketahui, sudah jelas, tetapi dalam kita mempertimbangkan isu tentang bebanan pencen, bebanan subsidi, kita kena tengok juga sumber pendapatan kerajaan. Kerajaan tidak boleh memberi apa yang dia tak ada. Kalau kutipannya kurang, maka perbelanjaannya pun kurang. Dan saya rasa itulah sebabnya, sebab kerajaan sekarang dia memikirkan cara-cara untuk mempelbagaikan sumber pendapatan kerajaan dan untuk bukan saja menampung emolumen dan pencen, tetapi juga mempertimbangkan balik subsidi. So benda ni semua berkait ya dari segi fiskal. Tetapi kita kurang memikirkan aspek-aspek ini dan kita kata bebanan pencen akan meningkat 140 bilion pada tahun 2040. Tetapi kutipan cukai kerajaan ketika tu macam mana? Apakah GDP kita? Kalau ada keperluan, kita perlukan guru, doktor, polis dan angkatan tentera yang berkadaran dengan populasi kita, maka itu adalah wang yang perlu dibelanjakan. Tak bermakna kerajaan tidak perlu berhemah dalam mengambil pekerja baru, tetapi sekurang-kurangnya sekarang kerajaan persekutuan belum merasai kos sebenar 1.6 juta orang pekerja sektor awam ataupun penjawat awam, kerana dia hanya membayar 5% sahaja daripada emolumen kepada KUAP dan itu bukan tanggungjawab majikan yang sepenuhnya. Sekurang-kurangnya 17.5%. Kalau sektor swasta 23 hingga 24%. So itulah realitinya. Dan Mr. Chai, kita tahu beberapa tahun kita pun sedang menghadapi negara menua dan kita harus meneliti kepada pelaksanaan data dasar yang cukup efektif, berkesan, terutama untuk benefit rakyat dan bersara ini. Jadi dalam untuk kita mewujudkan dan membangunkan dasar-dasar dalam menghadapi negara menua ini, apakah antara elemen-elemen yang perlu kita terapkan dan perlu dipertimbangkan dalam sistem persaraan ataupun dalam dasar-dasar ini, bagaimana? Dari secara amnya bila kita mengatakan tentang konsep persaraan ni, kita kata ada funded pensions, funded solutions or unfunded solutions. Unfunded maksudnya kita ambil terus daripada cukai yang dikutip pada tahun tersebut. Dan banyak ya langkah-langkah yang diperlukan dalam persediaan ke arah negara tua kerana kita perlu
mencari jalan atau penyelesaian yang mampan, yang sustainable. Kita tak boleh fikir kata senang je nak selesaikan masalah warga emas ni, kita bagi semua orang pencen sosial 1 bulan RM500. Mhm. Tapi kerajaan kena fikirkan dari mana kita nak dapatkan dana duit untuk bayar pencen kepada semua warga emas di Malaysia. Pencen asas lah katakan. Dan Mhm. inilah yang mekanisme yang perlu kita bincangkan dan boleh dilakukan sebenarnya. Tetapi dia bergantung kepada nilai kita dan juga reaksi orang awam terhadap kos-kos sedemikian. Mhm. Sebab the government again like I said, dia tidak boleh memberi apa yang dia tak ada. Sumber duitnya datang daripada kerajaan. Redistributionnya, pengagihan semula hanya boleh dilakukan oleh kerajaan berdasarkan kutipan cukai dan duit yang dipungut daripada syarikat-syarikat. Jadi jika kita tidak melihat perkara itu sebagai satu defisit yang perlu ditangani, maka kita akan selama-lamanya berlega dalam isu soal sama ada patutkah kita, cukupkah duit kita untuk buat program ni, cukupkah kita Mhm. untuk laksanakan dasar tersebut. Semua dasar dan pelan tindakan ni semuanya perlu ada duit baru jadi. Mhm. Kalau dasar yang pakai air liur je saya rasa cepat. Tapi kalau nak laksanakan program, nak laksanakan benefit, kosnya mesti akan terselindung di mana-mana dan kerajaan yang menanggungnya. Contoh yang Mhm. paling baik adalah sistem kesihatan awam. Tuan-tuan dan puan-puan pergi hospital, pergi klinik kerajaan, semua happy sebab tak perlu bayar apa-apa. Tapi kita merungut dari segi kesesakan, merungut dari segi bilangan kaki tangan yang kita Hmm. rasa mungkin kurang mesra dan sebagainya. Tapi tuan-tuan dan puan-puan cuba bayangkan, apakah kos input kita? Berapa peratus daripada GDP atau perbelanjaan kerajaan dibelanjakan dalam sektor kesihatan? Dan inilah bila kita kata perbandingan dengan sektor swasta, ini adalah amat tidak adil sekali kerana gaji mungkin berbeza, ruangannya mungkin berbeza dan saya rasa ini kesedaran yang kita kena terapkan dalam kita mengatakan patutkah kita wujudkan insurans sosial kebangsaan ataupun insurans penjagaan jangka panjang. Inilah perkara-perkara yang harus dibincangkan pelan-pelan yang patut dibentangkan dan dikongsikan supaya rakyat faham. Kalau kita nak benefit, kita nak kemudahan-kemudahan dan perkhidmatan inilah kosnya, inilah cara kita untuk membayarnya. Barulah suatu dasar atau program kerajaan itu betul-betul dapat diterima dan difahami oleh rakyat. Kita nak sistem pendidikan percuma, kita nak sistem kesihatan awam yang kos rendah, maka kita kena juga fikirkan di mana datangnya kos sebenar ditanggung oleh kerajaan melalui pendapatan cukai dan juga hasil-hasil cukai. Dan apa yang boleh kita pelajari, contohi daripada sistem persaraan di negara-negara lain seperti yang dikongsikan oleh Mr. Chai sendiri, contoh sistem persaraan di Singapura, tetapi apa yang boleh diterapkan dalam acuan Malaysia? Saya rasa banyak peluang kita untuk melihat negara-negara Skandinavia, negara Jepun ataupun negara Singapura, tetapi kita kena fahami cara pencukaian mereka dan juga amount yang diperlukan. Contohnya di Jepun ada sistem insurans jangka panjang. Kalau anda berumur 40, anda kena bayar ratusan daripada gaji anda ke tabung tersebut supaya anda boleh membuat tuntutan bayaran selepas persaraan kelak. Bukan 60, 75. Sama juga dengan CPF di Singapura, kadar caruman di Singapura walaupun bersiling, peratusan carumannya adalah hampir 40% kepada CPF. Dan tuan-tuan dan puan-puan tidak boleh mengeluarkan sekaligus duit CPF tu bila mencapai umur persaraan. Sebaliknya, jika anda mempunyai simpanan yang melebihi minimum yang dicadangkan, tuan-tuan dan puan-puan boleh keluarkan. Tetapi bakinya perlu diubah dan dibeli satu annuity. Tetapi annuity ini juga tidak menjamin longevity shortfall sebab dia mungkin akan habis kalau tuan-tuan beli plan annuity 15 tahun, 20 tahun lepas tu habislah duitnya. Tetapi sekurang-kurangnya itu adalah satu income security in old age perbelanjaan yang berhemah, perancangan persaraan yang berhemah. Dan kita perlu ambil pendekatannya dan konsep bahawa kita perlu galakkan warga emas menabung, menyimpan, tetapi juga untuk orang muda dari sekarang, pekerjaan untuk warga emas juga satu sektor yang penting sebab kita kadang-kadang menganggap warga emas ni
cecah umur 60 saja, tak payah bekerja. Jadi ini adalah satu salah faham lah ya. Saya rasa kalau kita galakkan warga emas untuk terus bekerja, dia baik bukan sahaja dari segi kewangan, dia baik juga dari segi kesihatan. Sebab tak adalah mereka terlopong kat situ depan TV. Maka kita perlu ada satu pemahaman bahawa langkah-langkah yang boleh diambil adalah pelbagai. Baik dari segi dasar, baik dari segi program. Ada yang mungkin tak memerlukan belanja yang besar. Tetapi juga ada yang memerlukan usaha rombakan semula sistem sedia ada. Saya rasa itulah cabaran kita sekarang. Sudah tentu kita harus memahami dan mengenal pasti secara menyeluruh setiap aspek maupun cabaran yang mempengaruhi sistem persaraan kita ketika ini seperti yang telah dikongsikan oleh Mr. Chai sendiri, dan perlu pentingnya untuk kita teroka setiap peluang dalam memperkukuhkan sistem ini agar kita dapat menjamin kehidupan yang lebih selesa, terutama untuk yang akan bersara selepas ini, dan kita berharap ia dapat sekaligus memberi kesejahteraan kepada sosioekonomi. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada Mr. Chai Seng Ting, merupakan pegawai pendidikan dan Institut Pendidikan Penuaan Malaysia My Aging, dan semua perkongsian ini akan kami rangkumkan dalam astroawani.com dan semua platform digital Astro Awani. Aku cipta bebas app, masterpiece aku. App paling berkuasa pernah wujud di dunia. Ada beberapa benda yang aku sayang dalam hidup ni. Programming dan Anggun. Hi guys, it's Anggun. Kau nak aku tolong kau jadi macam Tengku Remy dalam filem aku? Anggun tak akan percaya aku kalau aku tak ada social media dengan followers yang beribu-ribu. 20,000 to Tengku Remy. Rakyat tak diwajibkan untuk menggunakan bebas app lagi. Semua staf bebas app, korang semua kena pecat, bro. 30 juta data dalam tangan aku. This data is perfect. Kalau nak sampai syurga, kita kena lalu neraka dulu. Who actually are you? Tengku Remy or ID Zabran? ID. Tayangan perdana 23 Februari on demand dan di saluran-saluran berikut. Kerjasama lebih erat untuk bagaimana memperkuat ASEAN. ASEAN sekarang kan di crossroad, jadi Indonesia dan Malaysia bisa menjadi pilar untuk memperkuat kesatuan dari ASEAN. So we see a tremendous future for hydrogen to be a part of the decarbonization of the planet. At this point of time, Malaysia and India, and where we have been sort of focusing on developing projects. Selepas permulaan tahun yang mencabar, wira kita bangkit semula, bertekad membuktikan kemampuan mereka. That trademark smash. Dalam perjalanan mengejar kegemilangan. This was great. Siapa bakal mendominasi Asia dan mendapatkan tempat ke Piala Thomas dan Uber? The Badminton Asia Team Championship 2024 secara langsung di Astro Arena, Astro Supersport dan Astro Go. Usaha membawa pulang wanita Sarawak yang terkandas di Filipina melibatkan implikasi undang-undang yang perlu diteliti. Jumlah mangsa ribut dan banjir di Pusat Pembinaan Sementara PPS di Sarawak kini hanya menempatkan 72 mangsa banjir. Murid, guru dan anggota kumpulan pelaksana di semua institusi pendidikan hanya perlu memakai baju seragam untuk 2 hari seminggu, sementara 2 hari lagi pakaian sukan dan 1 hari lagi pakaian co-curriculum. Kementerian Ekonomi telah melancarkan Pelan Hala 7 Peralihan Tenaga Negara NETR Fasa 1 pada Julai lepas, dan pelan ini dijangka akan membuka peluang pelaburan sebanyak antara RM435 bilion dan RM1.85 trilion menjelang tahun 2050, dan ini melambangkan komitmen kerajaan terhadap usaha dalam beralih ke tenaga boleh diperbaharui. Dan kalau kita lihat negara di Asia Tenggara seperti Singapura, Indonesia, Vietnam, mereka juga telah mengorak langkah kehadapan dalam sektor ini, dan golongan muda juga digalakkan untuk menyertai ataupun menceburi sektor
tenaga boleh baharu TBB yang dapat membantu usaha kerajaan dalam mempercepatkan lagi peralihan tenaga negara. Sehubungan itu, Menteri Kewangan 2, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan menyarankan agar golongan berkenaan manfaatkan peluang dalam inisiatif kerajaan yang turut mendorong kepada peningkatan peluang pekerjaan dalam sektor ini. Dan pada waktu ketika ini untuk kita membincangkan peluang dalam sektor TBB dan apakah lagi dan bagaimana pendidikan mampu menggerakkan belia untuk terus memberi sumbangan yang mampan dan juga menangani perubahan iklim melalui sektor TBB ini. Kita mempersilakan tetamu kita yang sudah bersedia dalam talian adalah Profesor Madya Dr. Engku Anissa Engku Amiruddin Al-Amin, merupakan Ketua Kumpulan Penyelidik Kecakapan Tenaga Institusi Kejuruteraan Kuasa Universiti Tenaga Nasional. Saya nak ucapkan terima kasih Dr. Engku kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Kalau kita nak lihat bercakap mengenai sektor tenaga boleh baharu, ini adalah antara sektor ataupun topik yang semakin menjadi hangat beberapa tahun ini. Dan mungkin apabila bercakap mengenai SDG, ESG, tenaga boleh baharu, TBB ini kurang mendapat minat ataupun tarikan dalam kalangan golongan muda, belia. Mungkin pertama sekali doktor boleh kongsikan bagaimanakah program latihan dan inisiatif pendidikan boleh membantu membangunkan lagi kemahiran dalam kalangan belia yang berminat dalam kerjaya tenaga boleh diperbaharui. Kalau kita lihat sekarang silibus dan kurikulum ketika ini adakah cukup dan adakah ia cukup menarik iaitu minat dalam golongan muda? Bagaimana doktor? Alright, okay, terima kasih kerana menjemput saya. Alright, so program latihan dan inisiatif pendidikan dalam bidang tenaga boleh baharu ni mungkin tak ramai yang tahu, tapi sebenarnya benda ni dah lama ada ya. Sejak Malaysia memperkenalkan tenaga boleh baharu sebagai salah satu fuel atau tenaga yang diperlukan di Malaysia, ada beberapa program latihan dan kemahiran yang telah diadakan. Kebanyakannya adalah pada mulanya latihan kepada orang-orang yang sudah bekerja untuk beri mereka skills atau cara-cara untuk mengendalikan, menyelenggara dan memasang peralatan atau perkakasan berkenaan dengan tenaga boleh baharu. Contohnya SEDA, Sustainable Energy Development Agency di Malaysia telah bekerjasama dengan beberapa universiti dan institusi latihan untuk mengadakan training atau latihan mengenai bidang tenaga solar seperti pemasangan dan penyelenggaraan photovoltaic panels. Dan SEDA juga bersama Universiti Tenaga Nasional ada mengadakan kursus operasi dan penyelenggaraan jana kuasa biogas. So these courses atau kursus latihan ini adalah lebih teknikal lah. Dan pada masa yang sama ada juga institusi pendidikan, contohnya di peringkat Kolej Kemahiran yang telah mula memperkenalkan program-program pengajian diploma dalam bidang tenaga boleh baharu dan teknologi hijau contohnya. Dan universiti juga ada beberapa yang menawarkan program-program specifically di peringkat sarjana atau sarjana muda dalam bidang renewable energy atau tenaga boleh baharu ni. So silibusnya lebih teknikal lah sebab dia berunsurkan lebih kepada kejuruteraan dan technical vocational atau TVET. Dan mungkin tak ramai yang tahu mengenainya, so sebab tu kita perlu tambahkan minat golongan belia dalam bidang ni. Tapi saya rasa untuk menjadikan dia lebih menarik, kita mungkin boleh juga luaskan latihan ni kepada bidang-bidang yang lebih menjurus kepada pengurusan fasiliti tenaga boleh baharu dan contohnya ekonomi dalam bidang tenaga ni. Sebab buat masa sekarang saya lihat kebanyakan program ada lebih bersifat teknikal dan vocational. Dan kita tahu antara isu utama apabila bercakap mengenai pendidikan dengan keperluan industri adalah antara jurangnya adalah disebabkan mismatch. Dan sektor tenaga boleh baharu ni antara sektor baharu kita tak nak tambah lagi mismatch terhadap sektor ini. Jadi bagaimana program latihan boleh disesuaikan dengan keperluan industri tenaga boleh diperbaharui untuk memastikan bahawa belia ni mempunyai skill, kemahiran, talent yang relevan dan berkualiti. Ya, betul. Very good. Very true. Memang kita tak mahu ada mismatch antara graduan atau peserta tenaga mahir yang kita lahirkan dengan kehendak industri. Jadi untuk memastikan
kita hasilkan talent atau skills yang betul-betul diperlukan oleh industri, kita perlulah libatkan industri bersama dengan pemberi atau pusat latihan dan institusi pengajian ni, get them together, dapatkan maklum balas industri apakah yang mereka perlukan, skills apa yang diperlukan, pengetahuan apa yang diperlukan dalam bidang kerja tenaga boleh baru ni, dan institusi latihan dan institusi pendidikan boleh dan come up atau devise program latihan dan pendidikan yang menjawab atau memberikan skill set yang diperlukan oleh industri. Dan contohnya Kementerian Pengajian Tinggi dalam inisiatif mereka yang baru-baru ini ada program inkubator penyelidikan dan serap industri bagi bidang elektrik dan elektronik. Dalam program ni mereka menyatukan pusat latihan dan universiti bersama industri elektrik dan elektronik, dan mereka akan hasilkan graduan di mana graduan universiti akan pergi ke industri. Jadi kalau kita boleh lakukan benda yang sama untuk industri tenaga boleh baru, kita boleh hasilkan tenaga kerja yang mahir dan memenuhi kehendak industri. Selain kita melihat terhadap silibus ataupun kemahiran program latihan untuk diteliti bagaimana ia dapat menyesuaikan mengikut keperluan industri dan menjadi tarikan kepada golongan muda, adakah terdapat strategi khusus atau langkah-langkah yang boleh dipertimbangkan untuk kita pastikan penyertaan aktif golongan muda dalam proses pembangunan tenaga boleh baharu? Okey, untuk penyertaan aktif tenaga atau golongan belia ni dalam bidang tenaga boleh dibaharui, saya rasa sekarang ni mungkin ada segelintir golongan belia yang tak tahu ataupun not aware tentang keperluan industri untuk menghala ke arah tenaga boleh baharu. Jadi maybe kita boleh do more engagement dengan belia untuk menceritakan atau membuat mereka sedar bahawa tenaga boleh baru ni is required, diperlukan oleh negara dalam mencapai energy transition atau peralihan tenaga daripada fossil fuel ke renewable energy, and ceritakan kepada mereka program-program sedia ada dan success stories, ataupun kalau ada industri yang besar di Malaysia ni yang telah berjaya menghasilkan projek-projek tenaga boleh baru, kita perlu ceritakan kepada golongan belia, let them know about this and let them be excited dan ingin melibatkan diri dalam bidang tenaga boleh baru ini. Adakah terdapat sebarang cabaran atau halangan terhadap belia yang ingin melibatkan diri dalam sektor tenaga boleh baharu ini? Adakah ia datang daripada halangan sosioekonomi? Bagaimana, Doktor? Okay, so I think halangan yang mungkin dihadapi oleh golongan muda ni mungkin dari segi untuk menghadiri kursus-kursus ini perlukan sedikit kos. Mereka perlu keluarkan wang untuk menyertai program pendidikan ini atau latihan. So mungkin kalau boleh berikan bantuan dari segi membayar yuran menyertai program ini. Selain daripada itu, buat masa sekarang mungkin pasaran kerja dalam bidang tenaga boleh baru ni masih tidak banyak atau tidak diketahui ramai. So maybe we have to engage the industry untuk mewar-warkan kerja-kerja yang mereka akan lakukan, and at the same time dengan adanya NETR ni, pasaran kerja tu nanti akan ada, but it will take some time. Ia akan bermasa lah untuk pasaran kerja ni wujud, mungkin dalam 2 atau 3 tahun lagi. So buat masa sekarang ni mungkin halangannya adalah kita mungkin boleh get the industry to involve in the engagement or involve themselves dalam value chain tenaga can I boleh. Sorry ya. So halangan yang mungkin dihadapi buat masa sekarang ni adalah sebahagian golongan muda ni mungkin tidak mengetahui program-program sedia ada, dan mungkin beberapa program ni juga memerlukan kos untuk menyertai program tersebut. Jadi kalau boleh diberikan dana ataupun funding untuk mereka menyertai program tersebut akan membantu golongan belia untuk lebih terlibat dalam sektor tenaga boleh baru. Dan kemudiannya pasaran kerja dalam bidang teknologi boleh baru ni buat masa ni tidak
belum lagi meluas. Tapi pasaran kerja ni akan mula wujud dalam masa 2 atau 3 tahun lagi dengan adanya projek-projek di bawah NETR dan sebagainya. Oleh itu, mungkin kerajaan boleh mulakan dengan menggalakkan perusahaan kecil dan sederhana untuk melibatkan diri dalam value chain sektor tenaga boleh baru ni dan kemudiannya akan membuka pasaran kerja yang lebih besar kepada golongan belia kita. Kita nak lihat juga kepada pelan kerajaan seperti SDG, NETR, KSP ke-12. Bagaimana pelan-pelan yang diwujud ataupun dibangunkan ini untuk jangka panjang, bagaimana ia membantu untuk cipta lagi ataupun tingkatkan lagi peluang pekerjaan dalam sektor ini, terutamanya untuk dalam jangka panjang? Okay, right. So NETR ni adalah pelan menyeluruh negara yang terbaru untuk membolehkan Malaysia meralih atau membuat peralihan tenaga daripada fossil fuel atau bahan api fosil kepada tenaga boleh baru. Jadinya dengan NETR dan SDG ni, industri akan mula menggunakan tenaga boleh baru dan melakukan banyak inisiatif ke arah penyah karbon atau decarbonisation dan net zero carbon. Dan permintaan untuk tenaga kerja dalam bidang tenaga boleh baru ni akan bertambah seperti yang saya kata tadi. Dalam masa 2 atau 3 tahun ni, there will be more job creations untuk tenaga boleh baru ni. Jadi tenaga kerja yang mencukupi dan berkualiti amat diperlukan dalam masa terdekat. Oleh itu NETR ni di bawah NETR ada juga inisiatif untuk membangunkan kompetensi dan tenaga kerja dalam bidang tenaga boleh baru ni. Dan di bawah NETR, inisiatif yang akan dibuat adalah mengenal pasti pekerjaan-pekerjaan baru yang membolehkan NETR dicapai serta inisiatif untuk menghasilkan lebih banyak kursus pengajian sarjana muda dan TVET berkaitan dengan tenaga boleh baru. Jadi saya rasa memang akan diwujudkan oleh kerajaan lebih banyak program berkenaan tenaga boleh baru dan even our Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi juga dalam bulan Oktober lepas juga telah menyatakan bahawa program TVET baru memang akan diwujudkan lebih berkaitan dengan tenaga solar. So dengan adanya NETR ni, kerajaan memang akan memberikan peluang pelaburan sebanyak lebih kurang 1.2 trilion sehingga 1.3 trilion dan ini akan mencipta banyak peluang pekerjaan baru dan diasaskan lebih kurang 300,000 peluang pekerjaan baru di mana ini boleh diambil oleh tenaga belia kita dalam masa terdekat ni. Dan kita mengharap pelaburan ini bukan sahaja untuk mencipta ataupun meningkatkan peluang pekerjaan tetapi adalah untuk menangani masalah pengangguran. Jadi untuk menarik pelaburan ini, apakah antara elemen ataupun komponen-komponen penting yang diperlukan untuk menarik pelaburan yang strategik? Okay, right. So pelabur-pelabur ni seperti biasa mereka akan melihat sesuatu investment tu dari aspek risiko pelaburan yang mereka akan jalankan berbanding dengan ganjaran yang mereka akan terima. Jadi pelabur pasti akan menilai polisi atau pelan kerajaan dan memastikan ia adalah polisi yang menyeluruh dari segi hala tuju, tadbir urus, sistem sokongan, kesediaan industri dan tenaga kerja. Jadi bila kita lihat NETR yang telah dibangunkan oleh kerajaan kita dan dilancarkan tahun lepas, plan ini telah mengambil kira semua aspek tersebut. There ada pemboleh di dalam NETR di bawah sektor, di bawah aspek finance, investment, di bawah aspek pembangunan tenaga kerja dan kerajaan juga telah mengumumkan dana untuk menjayakan NETR seed fund sebanyak tidak silap saya 2 bilion dan dari segi persediaan tenaga kerja pula untuk menampung NETR ni kerajaan juga telah membuat peruntukan sebanyak 68 bilion atau menyasarkan peruntukan sebanyak 68 bilion untuk mengembangkan institusi TVET di seluruh negara bagi meningkatkan enrolment dalam bidang program-program pendidikan tenaga boleh baru. Jadinya bila pelabur lihat kerajaan kita telah menyediakan dana untuk membangunkan pendidikan dan juga menampung projek-projek NETR ni, mereka juga akan merasa selamat untuk melabur di Malaysia dan ini akan menarik pelabur-pelabur dalam bidang tenaga boleh baru dan meningkatkan peluang pekerjaan untuk mengatasi masalah pengangguran di negara kita.
Dan Dr. Engku, kita memerlukan kerjasama setiap pihak berkepentingan untuk memastikan agenda ini dapat dicapai. Dan untuk kita lihat apakah antara langkah-langkah yang perlu diambil oleh kerajaan, agensi termasuk dengan swasta untuk pastikan program latihan dan juga inisiatif yang dilaksanakan termasuk dari segi pendidikan, perancangan dan pelaksanaan untuk mencapai kesan yang optimum dalam pembangunan kemahiran belia terutama dalam sektor tenaga boleh diperbaharui ini. Okay, so nak memastikan program latihan dan inisiatif pendidikan ini memberi kesan yang optimum kepada pembangunan kemahiran belia dan dalam bidang tenaga boleh baru ni, ialah amat penting untuk kita pastikan tenaga mahir yang kita hasilkan ni berpadanan dengan kehendak industri tadilah. So that matching tu mesti ada antara apa yang kita hasilkan, tenaga mahir yang kita hasilkan dan keperluan industri, dan kita perlu manage supply of our skills, supply of our tenaga kerja dengan demand di pihak industri. Jadi sebarang program latihan yang kita nak jalankan, seeloknya sebelum kita jalankan program latihan atau inisiatif pendidikan tersebut, kita perlu dapatkan maklum balas atau lakukan market survey dengan industri untuk pastikan adakah ini sebenarnya skill set yang diperlukan oleh industri tenaga boleh baru dalam masa terdekat dan juga dalam masa panjang, jangka masa panjang ni. Jadi bila kita dah buat engagement survey bersama industri, jadi kita akan pastikan program yang dihasilkan itu akan dapat menjana atau menghasilkan tenaga kerja yang betul-betul diperlukan oleh pihak industri. Dan kemudiannya selepas kita dah jalankan program-program latihan dan insentif pendidikan ini, perlu juga ada pemantauan ke atas program-program ini untuk pastikan tenaga kerja yang kita hasilkan daripada program latihan ini adalah betul-betul berkualiti dan benar-benar mencapai skill set yang diperlukan oleh pihak industri itu. Jadi kerajaan mungkin juga boleh bantu pastikan industri tenaga boleh baru ni akan sentiasa ada di Malaysia, akan ada syarikat-syarikat yang akan mengambil tenaga mahir yang kita hasilkan daripada program latihan dan institusi pendidikan ini, dan mereka akan sebenarnya diserapkan oleh pihak industri sebagai pekerja di dalam bidang tenaga boleh baru ni. So untuk memastikan kesan yang optimum, kita perlu ada good training programs, hasilkan tenaga mahir yang betul-betul berkualiti dan skill set yang betul-betul diperlukan oleh industri, dan baru kita akan jayakan program ni lah, tenaga boleh baru ni. Dan bagaimana juga untuk kita melihat kepada amalan terbaik best practices terhadap program latihan ataupun inisiatif pendidikan yang telah berjaya dalam bidang renewable energy ini yang boleh kita contohi, pelajari dan boleh diterapkan dalam acuan ataupun konteks Malaysia? Okey, ada beberapa negara yang memang telah advance dalam education atau pendidikan dalam bidang renewable energy, contohnya di Denmark dan di Sweden. Jadi kita boleh lihat program-program pendidikan yang mereka hasilkan di institusi pengkajian tinggi mereka ke arah renewable energy. So program-program ini akan menghasilkan tenaga kerja yang kemudiannya boleh memasuki industri dan membuatkan industri berjaya dalam tenaga boleh baru. Dan untuk program-program di Malaysia pula, saya rasa program-program yang telah dimulakan oleh SEDA untuk melatih tenaga kerja dalam bidang penyelenggaraan dan pemasangan fotovoltaik solar agak bagus kerana dia bekerjasama antara SEDA dan institusi pendidikan dan institusi latihan. Dan pada masa yang sama, lagi satu program SEDA yang telah lama berjalan sejak 2017 adalah program latihan operasi dan penjanaan biogas antara SEDA dan Universiti Tenaga Nasional. So program ni memang kita hasilkan training kepada peserta yang bekerja dalam bidang biogas, penjanaan biogas. Mereka akan hadir training untuk 5 hari, kemudiannya ada menduduki peperiksaan dan selepas itu ada tugasan penilaian di tempat kerja untuk memastikan mereka betul-betul mempraktikkan apa yang dipelajari dalam latihan tersebut. So this type of training di mana dia ada
kursus latihan, kemudiannya ada praktikal di industri. Itu saya rasa adalah sesuatu yang boleh kita terapkan supaya kita boleh menghasilkan tenaga kerja yang betul-betul mahir dalam bidang yang kita nak ceburi, iaitu tenaga boleh baru ini. Pelibatan anak muda sudah tentu akan mempengaruhi juga pembangunan ekonomi tempatan, dan kita lihat apakah antara kesan ataupun impak daripada jangka pendek sehinggalah jangka panjang yang dicapai melalui peningkatan penyertaan belia dalam sektor tenaga boleh diperbaharui ini, Dr. Engku. Ya, so penglibatan belia dalam sektor tenaga ni memang kita amat perlukan, kerana dengan adanya penglibatan belia ni kita dapat kurangkan kebergantungan kita kepada teknologi dan kepakaran dari luar negara. Basically apa yang kita mahukan ialah untuk mengadakan localization of technology dan skills dengan membuka peluang kepada belia untuk menceburi bidang tenaga boleh baru ni. Pada masa yang sama, syarikat-syarikat tempatan pun akan mula merasakan bahawa ada tenaga mahir yang boleh bekerja dalam bidang tenaga boleh baru, dan mereka, syarikat tempatan, contohnya syarikat perusahaan kecil dan sederhana, akan boleh kemudian terlibat dalam rantaian bekalan dan supply chain dalam sektor tenaga. Dan ini kemudian akan menarik pelaburan dan sumber kewangan ke dalam negara, dan pada jangka masa panjang juga dengan adanya belia-belia yang telah mula mendapatkan pengalaman dalam bidang tenaga boleh baru ni, mereka kemudian akan dapat lihat di mana peluang untuk mereka sendiri kemudiannya, mereka dah dapat experience yang banyak dalam bidang tenaga boleh baru. Mungkin dalam jangka masa panjang mereka kemudiannya akan boleh menjadi usahawan dan memulakan perniagaan sendiri. Jadi ini secara keseluruhannya dengan melibatkan tenaga belia ini dapat mempengaruhi pembangunan ekonomi negara kita dalam sektor tenaga. Sudah tentu walaupun dalam sektor tenaga boleh diperbarui ini, tenaga boleh baharu TBB ini, walaupun sektor baru bukan mudah untuk menarik minat terutama golongan muda untuk turut terlibat dalam sektor ini. Namun banyak aspek ataupun komponen penting yang perlu kita teliti agar kita dapat kukuhkan lagi usaha kita dalam menarik minat mereka melalui pendidikan dan juga penawaran pekerjaan yang dapat menarik lebih banyak minat golongan muda dalam sektor ini dan sekaligus memberi sumbangan kepada pembangunan negara yang lebih mampan. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada tetamu kita, Profesor Madya Dr. Engku Anissa Engku Amiruddin Al-Amin, merupakan Ketua Kumpulan Pelidik Kecakapan Tenaga Institut Kejuruteraan Kuasa Universiti Tenaga Nasional Uniten. Sudah tentu semua perkongsian ini akan kami rangkumkan dalam astroawani.com dan semua platform digital Astro Awani. Ibarat diberi peluang kedua, syarikat minyak pelincir Glide Lubricants bangkit semula selepas kilang ditenggelami air ketika dilanda banjir pada 2021, mengakibatkan semua fasiliti perniagaan termasuk mesin pemprosesan gagal berfungsi. Pengasasnya, Datuk Muhazli Mohamad seakan tidak percaya syarikatnya kini telah berkembang maju sehingga mempunyai dua kumpulan perniagaan di bawah Glide Group iaitu Glide Technology dan Glide Marine. Ditubuhkan pada 2007, Glide Teknologi Sedia Berhad bermula dengan hanya menjual minyak pelincir secara kecil-kecilan, kemudian berkembang dengan bimbingan Gergasi Tenaga Malaysia Petroleum Nasional Berhad Petronas. Tidak lama selepas itu, Muhazli membuat keputusan mengembangkan perniagaan dengan mengisi kelumpungan membekalkan servis penyelenggaraan dalam sektor marin berbekalkan tenaga mahir kelahiran Pusat Pengajian Tempatan. Glide Marine Sedia Berhad, kita fokus kepada kita panggil pembaikan engine kapal MRO, yang mana kita konsentrate untuk buat kerja-kerja daripada minor hingga ke major overhaul. Kemudian kita ada salah satu lagi di Art Services Sedia Berhad, yang mana kita adalah service partner untuk ZF. Sama juga kita buat kerja. Dan juga kita ada EV Marine Sedia Berhad, yang mana kita fokus kepada kerja-kerja OBM, engine boat sangkut. Kemudian kita ada Trimax Sedia Berhad. Trimax Sedia Berhad ni adalah satu syarikat yang untuk kerja-kerja elektrikal di marine. Namun beliau akui sukar untuk mendapatkan tenaga mahir yang cukup terutama dalam bidang yang memerlukan tahap kemahiran yang tinggi ini. Salah satu bila
satu kerja yang kita kena buat tu, kita kena bergantung kepada spare part daripada luar. Salah satu tenaga mahir ni, bila kita tenaga staff kita mahir, okeylah ada offer daripada luar. Ramai juga staff-staff kita pergi ke Singapura, yang mana dia orang dibayar gaji lagi tinggi. Tapi kita alhamdulillah lah, sebab kita dah bagi peluang untuk dia, kita pergi kerja untuk expand dia punya career. Setakat ini, beliau mempunyai sekitar 150 kaki tangan di bawah Glide Teknologi bersama menjayakan syarikat tersebut ke peringkat lebih tinggi. Dengan izin Allah SWT, kita akan pergi jauh. Kita akan pergi ke global. Contoh sekarang ni pun kita dah mula ke ekspor ke luar negara. Dan juga kita akan kembangkan nama Glide ni bukan setakat di lokal, di Malaysia, di luar negara juga, insyaAllah. Astro merapatkan hubungan anda sekeluarga dengan saluran Long Fun kami. Hanyut dalam keindahan dunia drama. Terpukau dengan kesan visual. Dan filem-filem yang mencuri perhatian anda. Stream kesemuanya bila-bila masa yang anda suka, di mana jua. Detik-detik kegembiraan merapatkan kita selamanya. Long Fun di saluran 100 dan Astro Go. Dua beradik bawah umur dipercayai dieksploitasi ibu mereka telah pun diselamatkan oleh pihak JKM, iaitu Jabatan Kebajikan Masyarakat. Yang di-Pertuan Agong bertitah bahawa Istana Negara tidak akan terlibat dalam sembarang percaturan politik. KPM belum putuskan bila pelajar perlu pakai semula seragam sekolah. Pemakaian sedia ada diteruskan sehingga ia diputuskan kelak. Dua anggota polis ditahan kerja sehinggalah siasatan kes samun dan rogol. Kasih sayang yang dikhianati. Kalau Mami paling bahagia untuk Daddy, kenapa Daddy kahwin lagi? Sebab awak perlukan saya. No! Adakah ini satu kesilapan? Ayah akan outstation. Dengan nama? You nak pergi berjalan-jalan dengan explore venue ke apa ni? Tak ambil selfie ni. Cinta lama kembali mencari. This relationship will lead to curang dibalas dengan curang. Layang-layang perkahwinan di Astro dan On Demand. Hello and welcome to Niaga Spotlight with me, Nina Rozman. Niaga Spotlight goes through the week in business and future affairs, market watch, industries, analysis and insights. We've got you covered right here on Niaga Spotlight. This week on analysis, we're looking at civil service pension reforms. Now, Malaysia's public pension system has been described as a ticking time bomb. Since 2010, in fact, government expenditure on public pensions has more than tripled from 7.7 billion ringgit in 2010 to an estimated 26 billion ringgit this year in 2024. In a long-awaited attempt at reforming the current system, reducing the fiscal burden, the government recently announced a new pension scheme for newly recruited civil servants, which will see them contributing to the EPF. The move was met with criticism by certain segments, stating it was unfair. Others see it as a necessary means for reform. Today on Niaga Spotlight, we examine the current burden of the public pension system on the national budget, as well as the rationale for reforms. To get an overview of the civil service, the current pension model and proposed reforms, I spoke with Associate Professor Dr. Lau Wee Yap, Faculty of Business and Economics, University Malaya, who has authored several papers on this topic itself. Let's watch. Dr. Lau, thank you so much for making time to join us on Niaga Spotlight. How are you doing today? Yeah, I'm fine, thank you.
Fantastic. So let's start off the discussion, Dr. Lau, by looking at when it comes to civil service pension reforms, right? Let's try and frame this accurately first. In your opinion, is the Malaysian civil service bloated, and also looking at the civil service to population ratio and perhaps even comparing it to other countries, if that is useful? Well, at this point of time, if you look at our numbers, for Malaysia is 1 to 19. And if you compare to some other countries like maybe Indonesia, Korea, for example, like Korea, 1 to 50, and you know, you may say it's bloated, but I put it that way that because Malaysia adopted, if we adopt some of the approach by like other countries, we should exclude the armed forces, police, education, health personnel in the definition of the public sector. Thanks for framing that. Now, Dr. Lau, moving along from there, so let's look at how financially sustainable Malaysia's current public pension system is. Would you mind perhaps explaining to us what it means to be following a defined benefit pension plan as we are right now? Okay, for defined benefit pension plan, Malaysia's current public pension system, we may face challenges in terms of financial sustainability due to the factors like aging population and also longer life expectancy. Since our existing public pension system, promise specific benefits upon retirement, regardless of the investment performance. So in contrast, defined contribution programs link benefits to investment performance, potentially offering more sustainability as risks are borne by the contributors rather than the government or employer. Understood. So basically, this is definitely connected to the way in which JPA, the Public Services Department, has just recently announced that any new civil servants would be appointed on a contractual basis, pending a new policy on hiring civil servants for permanent posts without pensions. Your thoughts on this? First, I think it is a positive decision because it may reduce the long-term financial liabilities for the government, as the government has promised to apply this to the new hiring. So it means that only additional or future liabilities, may be reduced. So for those who hired right before February 2024, the government still have to pay for the pension, maybe for 30 years. So this reform can only be seen right after 30 to 40 years from now. Given Malaysia's aging population and also declining fertility rate, the decision may reflect an attempt to mitigate the future financial strains on the pension system, but it could also lead to concerns of the retirement adequacy for the civil servants. Absolutely. Thanks for pointing out a couple of those pointers here. I think I'd also like to highlight that Deputy PM Ahmad Zahid Hamidi has also said that these contracts would be, of course, for a short period before the cabinet approves the formalized full new policy. Moving along from there, Dr. Lau. Now, without such pensions, what would then be some perhaps pull factors for young Malaysians to join the civil service? Okay, I think without the pension scheme, the government needs to revise a lot of benefits to attract the young talent to join the government service, such as competitive salaries, opportunities for career advancement, and also attractive benefits, And for example, like giving out scholarship to pursue further studies, and existing benefit like golden handshake. I think these are some of the attraction that may be the pull factor for young Malaysians to join the civil service. Well noted on that. Next, Dr. Lau, if we could look at, looking at the growing number of beneficiaries under the current pension system. So should the government have explored ending the transferability of pension in efforts to reduce financial commitment instead? Thoughts on this? Yeah, I think possibility is yes. This might reduce the government financial commitment to the pension system. However, the con is that in terms of civil servants' mobility and retirement planning, such decision would need to be carefully considered in terms of its potential impact on the workforce dynamics, the employees' satisfaction, and the overall retirement security.
True enough. And also QPACS, of course, the umbrella body for civil service unions, has also spoken against the abolition of pension scheme, saying, according to them, that it is the best option. And as EPF contributions are seen as inadequate in helping them to build a substantial retirement fund. Any thoughts on this? I think in this instance, as I mentioned earlier, that higher contribution rate from the employer part. Okay, and then of course, the staff, the civil servants also must be taught on the importance of financial planning, and then also on financial literacy. Well noted. Now, Dr. Lau, your perspectives on whether pension reforms should also be followed by reforms of civil service recruitment. Yes, I think pension reforms should ideally be accompanied by reforms of the civil service recruitment to ensure a more efficient and effective workforce. So recommendation may include introducing competency-based recruitment processes, enhancing career development opportunities, promoting diversity and inclusivity. So streamlining bureaucratic procedures, and also fostering a culture of continuous learning and improvement. Absolutely. And also for context, almost all civil service hires will actually enter from the lowest grade, and intakes at middle as well as senior management levels are rather rare. Right. Moving on to now looking at, of course, the impact of technological advancements, perhaps like generative AI, which has also become very commonplace in workflows. So, but the impact of this on the future of Malaysia's civil service. Well, technology advancements such as generative AI could significantly impact the future of Malaysia's civil service. By automating routine tasks, enhancing decision-making processes, improving service delivery, and increasing operational efficiency. So this could lead to reduced staffing requirements for repetitive tasks, allowing human talent to focus on higher value tasks requiring creativity, critical thinking, and also strategic planning. So while this may initially require investment in training and infrastructure, it could ultimately lead to cost savings and also improve performance. Absolutely. Now, also more employees does not necessarily mean better quality of service, but it's more about employing the best people in the civil service itself. Thank you very much insofar, Dr. Lau, for sharing your opinions and a couple of insights for our issue of civil service pension reforms on Niaga Spotlight. Appreciate your time. Pemilihan Umum Indonesia 2024. Pentas demokrasi untuk jutaan suara. Ekonomi rakyat, bangunan infrastruktur dan transformasi digital, sekuriti anak muda, serta hubungan serantau dan antarabangsa. Indonesia memilih 14 Februari. Liputan menyeluruh di semua platform Astro AWANI. Saat yang dinantikan tiba. Malam kemuncak meraihkan anugerah digital terpaling trending. Nantikan persembahan yang gempa dan penyampai Most Wanted. Gempa Most Wanted Awards 2023 secara langsung di Astro Ria dan Astro Go. Gempur di AWANI 745. Demas single Malaysia pasti mengujakan anda. Alami keajaibannya disertai bintang-bintang misteri dan karakter-karakter melangkaui imajinasi. Penuh warna-warni menanti anda untuk diterokai.
Siapa di sebalik topeng? The Mask Singa Malaysia musim keempat secara langsung di Astro Warna dan Astro Go. Welcome back to Niaga Spotlight with me, Nina Rozman. Now, since the conversation on civil service pension reform began last year, there have been several perspectives and approaches discussed by various economists and stakeholders. I spoke with Dr. Geoffrey Williams, Provost for Research and Innovation at Malaysia University of Science and Technology, whose proposal of a more collective approach for funding pensions certainly merits exploration. Let's watch. Prof. Geoffrey, thank you so much for joining us on Niaga Spotlight. How are you doing today? Very well, thank you. It's a pleasure to join you. Thank you once again. So looking at the topic of discussion today, Prof, civil service pension reforms, they're of course under scrutiny yet again with the recent proposal to abolish the pension scheme for new civil service recruits in particular. Will this make the public pension system sustainable, Prof? I think the simplest answer is it won't, because it will only affect the new hires, and that's a relatively small number of people. Existing civil servants, which can be anywhere between 1.3 or 1.7 million people, depending on how you calculate that, they will still be on the old scheme, which is a defined benefit scheme. And that's not going to change. And what that means is that whatever are the structural problems with the current scheme will still exist, even if the new hires are put on the EPF program. Mm-hmm. Right. So what would then be the ideation behind wanting to announce this just for the new civil service recruits? Wouldn't that then perhaps have potential new civil service recruits be rethinking their decision to maybe want to join the civil service? Well, it might do that. I think, you know, there are two sides to it. One is the effect that it will have on recruitment of, you know, what, as you mentioned exactly, the civil servants who want to join, the new people who want to join, will look at a pay and benefits package, which would be less attractive now than it has been in the past. Unless, of course, the government raise the salaries and make the total package for new recruits similar in terms of the monetary value as it was or as it is at the moment. So there is that side of it. For, you know, for new civil servants, they will have to look again at the pay and benefits system. But for the government, you know, the idea behind it is that the cost of the retirement scheme for the new people will be lower. And over a very long period of time, as those new people every year replace the retirees, and as the retirees pass away and are no longer on the old retirement scheme over a very long period of time, then yes, it will help the government to save some money. But it very much depends upon how quickly that replacement goes ahead. Also, remember, the government will still be paying into the EPF scheme. It'll be paying 13% like a normal employer, which is less than it's paying at the moment, because it pays at the moment 17.5%. But it means that the civil servants will also have to pay in. They will have to pay in 11% if it's used. You know, if they use the same scheme as for private employees, then the civil servants will have to pay. And that might mean that the government might have to raise their overall salaries so that they can afford to make those extra payments. And exactly. All of that, anyway, nonetheless, is going to take decades to resolve. Yeah. Right. Now, something very interesting that you have also previously mentioned, Prof, and perhaps you could go into deeper detail about this. So what would be a better alternative, perhaps the creation of a super fund? Could you tell us a little bit more about this? Well, essentially, the system that we have at the moment is a defined benefit scheme, which means that the civil servants will receive a percentage of their final salary. And the question really is, how is this funded? Now, normally, this is funded from the pension contributions, which then go into an investment fund, in this case, KWAP, or for the armed services, it will go into LTAT. And then on the basis of the financial returns, the investment returns of that fund, the
pensions can be paid from the dividends from those funds. But what has happened is that the returns on those funds haven't been high enough, and the funds themselves are not big enough. And what that means is that the shortfall has to be paid for by operational expenditures from the government. And that means that the money has to come from taxes and from other sources of revenue, like the Patronus royalty, for example. So it comes out of the basic government revenue. And what that means is that you're taking that money away from other priorities like health and education and social protection and using it to pay for pensions. And it also means that people who don't have a pension, who are not civil servants, are paying taxes, which are then going to pay the pension because it's being spent from operational expenditures. Now, the alternative to doing that is to set up a bigger fund, which is what I call a super fund. And that is to take the government-linked investment corporations, which are currently underperforming, and amalgamate them into a much larger fund. And that would include KWAP, the Civil Service Pension Fund, and LTAT, which is the Armed Services Pension Fund. It would include both of those. It could also include the National Trust Fund, KWAN, and also Khazanah National, for example. And it could also include some of the other GLICs, the government-linked investment corporations, such as PNB. And if you do that, then you start to get a very large fund. And with a larger fund and a different investment approach, you can then get a bigger set of investment returns on an annual basis. And those investment returns can be used to pay for the civil service pensions, either in part, if it doesn't quite cover the total bill, or in full, depending on how big the fund is and how successful the investment returns are. And that will save all the money from the government operational expenditures. And what that means is that they can spend all of those tens of billions, 32 billion that is budgeted this year, that 32 billion can then be spent on health, education, and social protection, because the pensions would be funded from a super fund. Exactly. Now, as the super fund, of course, the assets could be even in excess of roughly 337 billion ringgit. Very well explained there. Thanks very much for that. Well, it could actually be bigger than that. It can be even bigger than that. If you included PNB, it would be about 680 billion. And if you included some other sources of underperforming funds, we can get it up to 1 trillion, if not 1.4 trillion, depending on how ambitious you want to be. Sure. And that's, of course, staggering and definitely something to be looked at for the far bigger picture and for medium to long term. From there, though, Dr. Geoffrey, I'd like to ask you about the fact that QPAX, meanwhile, the body in charge of, well, basically being the public fronting spokespeople for this, has said the pension scheme is the quote-unquote best option for civil servants and recommended a reset on income pension entitlement for MPs, state assembly people, rather than cutting pensions. Is QPAC's stand, though, sound, and is the suggestion even feasible? Well, QPACs are there to represent the civil servants, and in that regard, they're doing a good job, because the civil service pension is the best scheme for the civil servants, for sure. But it's not the best scheme in terms of government spending. And that's why we need to look at an alternative scheme, such as taking it away from operational expenditures and putting it into a new super fund. But on the issue of cutting pensions for politicians, it's not going to make a blind bit of difference, actually. I mean, the amount of money that is spent on politicians' pensions is tiny. It's trivial. It has absolutely no impact at all on this discussion. And in fact, it would, of course, be much worse, wouldn't it? That politicians would have their pay and their pensions reduced. Wouldn't that make it more likely that they might look for alternative sources of income? And isn't the government trying to close down opportunities for wastage, leakages, and corruption? You know, there was a story about Lee Kuan Yew in Singapore and the Prime Minister here in Malaysia at the time, Abdullah Badawi. And Tun Badawi asked Lee Kuan Yew, why is it there's less corruption in Singapore amongst the politicians and the civil servants than in Malaysia? And Lee Kuan Yew said, because we pay them properly. And if you start cutting the pay and conditions of politicians and civil servants, you're likely to have the unintended consequences that they will look for other ways to protect their pension. And we don't want that. I actually don't think that they are paid enough.
actually. If they were paid better, I mean, the politicians were paid better and the civil servants were paid better, then we would have better overall performance. The question isn't about how much they're paid. The question is, how do we fund it? That's the real issue. And I think QPACs would be better advised to support my idea of having a super fund, because that would be a much better, much more stable way of giving their members what they need. Definitely. Speaking about it being not just fair, but also quite sustainable, which is what is really missing from the entire puzzle at the moment. So let's look at another potential scenario, Dr. Joffrey, for addressing Malaysia's public pensions dilemma. In the meanwhile, as we wait for hopefully your suggestion of a super fund being taken up, aside from the fact how long it would take to set that up, etc. So in the interim, could increasing the retirement age, which currently stands at, of course, 60 for Malaysia, be of any use? I'm not in favor of that. I mean, I know that, pension reform is not an overnight thing. It is a very long-term thing. We all understand that. But even though it's a very long-term process, you have to start sometime, and there's no better time than to start now. So we do need to start now. But if you begin this process of raising the retirement age or increasing the savings rate, you're just going to make things worse in the short term for very little long-term gain. If you increase the retirement age, for example, you just reduce the number of job opportunities available for younger people. So older people will hold on to their jobs for longer. There will be fewer career opportunities for people moving toward their 50s and 60s. They will hold on to the jobs. So people leaving universities who are already unemployed or underemployed. You know that 50% of our graduates are not able to find jobs that require the qualifications that they have. And if older people are holding on to those jobs, it'll make it much more difficult for our graduates to get jobs. So I'm not sure that it will help to increase the working age. And I'm also not sure that it will help to try to force people to save more, because their salaries are just not high enough. And so raising their salaries and making them work longer is, in my view, a very conventional approach, but it's a very lazy approach. And it doesn't work here in Malaysia. There are better ways of doing it. We should not be forcing people to work until they die. People have a right to leave work relatively early and to enjoy their retirement. And I am very much in favor of that, because I'm approaching that age myself. So I'm very much in favor of that. And I think there are better ways of financing it. The question is, how do we finance it? Absolutely. Very astutely explained. Thanks for that, Doctor. Now, so then overall, what would you frame as being a dignified retirement? And how do we make sure this dignified retirement is possible for all Malaysians, both those who are within and those who are also working outside of the civil service? As, of course, we are far more on the role of being an aging nation. And of course, soon enough, we will be a fully aging nation. I think that really, when we look at what is a dignified life in retirement, it's very much what is a dignified life when you're working. And that means you, of course, the basic issues are you must have a reasonable and stable source of income, which is at least at a living income level, if not better than that. So you must have a good income level, and it must be stable so that you are secure and you can rely upon that income sources. But it's also true that as you get older, there are new costs that you have to bear. You have to bear more medical costs. You will have to bear costs for care at home when you're getting less able to look after yourself. And so these costs are additional costs that you have as you're older. And so you have to be able to cover that either from your income or through social protection. And that gives people a much more dignified life as they're getting older. And I think the other thing is choice, actually, because many people might want to work and retire at different ages. They don't always want to retire at 60 or 65 or at a particular date. Some people want to continue to work full time
for the longest time, I have colleagues who are in their 80s and are very happy to continue to work full-time. Others want to move into part-time work. And of course, there are others who want to give up work completely and not work and enjoy their retirement. And that level of choice is important to having a dignified retirement. But choice comes only when you can afford it. So that means that we have to look at the essential issue of where is your pension coming from, how high is your pension, and is it stable? And again, that's a financing issue. Purely in economics terms, it's a purely financing issue. Very much so. And I think going back to one of the points that you made about the additional costs that come with folks being of retirement age, we must always remain also cognizant of the fact that given Malaysia's very heavy NCD burden amongst adults, so roughly 50% of us as we age in Malaysia can also expect to be spending at least about anywhere between 10 to 15 years living with the consequences of NCDs, which will of course be not just increased medical costs, but also daily costs of living. So all of that, I think, really is pointing back to overall to a much more sustainable system, perhaps such as what you'd explained, could be achievable via the super fund. In essence, Prof. Joffrey, I mean, if I might just on that point, of course, you're right. You're absolutely right. That, but if the money is being spent on civil service pensions, it can't be spent on the things that you've just mentioned, which we know for sure everybody will want to have. Because the thing about aging is it's very easy to predict, because we know that numbers of people who will move into the the elderly group and then the aged group, we know that. And it's also easy to predict the type of things that they will need and the cost of those things. And therefore, that's why it's urgent to address, in my view, the civil service pension issue, because if we can release those funds, we can then move those funds into better care for people as they move into the older age group. And then you can rely on the state to do that, either by giving you a higher state pension or by providing it publicly. Very well said. Thank you very much for your time once again, Dr. Joffrey. I think that was a very nice explanation. Well, that's all we have time for today. This has been Niaga Spotlight with me, Nina Rozman. Wishing all our viewers celebrating Lunar New Year, Kong Hei Fat Choi, and an auspicious Year of the Dragon ahead. We'll see you next Friday with more business analysis and insights. Here's to a productive week ahead. Terbaik Siti Rosniza. Patutlah kaki dia sakit. Kaki dia melecur lah abang motor. Kau ni dah kenapa ni berabang-abangkan aku? Perjalanan seorang gadis lurus. Nek Wan dah berhenti ke apa? Bukan macam tu. Nek Wan jangan menyampuk boleh tak? Menyakitkan hatilah setiap kali aku jumpa kau ni. Bertemu duka. Sekarang ni aku dah terpijak dah tahi kucing bodoh ni. Aku nak kau cuci. Kejujuran yang membawa kesakitan dan kesedihan. Selagi Rif tak kahwin, selagi Mama tak dapat cucu, selagi itulah harta Nek tu akan jatuh pada sesiapa saja. Cik Sarah ikhlaslah. Aku carikan dia. Bahayalah, Yan. Kau akan masuk perangkap aku, Sewil. Takdir itu milik aku. Mulai 26 Februari di Astro Ria dan Astro Go. Gelombang keempat monsun timur laut kini beralih ke selatan tanah air dengan keadaan banjir di Johor semakin meningkat. Ekonomi Malaysia dijangka berkembang 4.5% pada 2024 dan 4.6% pada tahun hadapan. Seorang pelajar tingkatan 5 diculik sebelum dikurung, bekas teman lelakinya dikepung. Tiada laporan rakyat Malaysia terjejas dalam tragedi pengeboman di Kerman Cemetery. Stream rancangan kegemaran anda bila-bila masa di Astro Go. Di mana-mana, walaupun ketika di luar negara. Hanya perlu download to go. That was amazing. Berita hebat untuk pelanggan Astro. Kini anda boleh buat turun rancangan anda dengan Astro Fiber 500 Mbps pada harga RM90. Tiada had. Jangan lupa bawa balik. WhatsApp kami sekarang. Asia tumpuan utama dunia. Dengan ekonomi yang semakin rancak, pembangunan lestari dan tenaga boleh diperbaharui, apakah pula impak kecerdasan buatan AI dalam perkembangan
perkembangan teknologi dan masa depan pekerjaan. Kami mendalami setiap berita dan cerita. Saksikan diskusi, dialog dan laporan khas di Agenda Awani Asia bersama koresponden khas kami setiap Sabtu 9 malam di semua platform Astro Awani. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apabila kita berbicara ataupun mengingati apa yang ditinggalkan oleh pengasas negara kita iaitu Tunku Abdul Rahman Al-Haj, pastinya antara perkara yang sering kali dipetik oleh Tunku apabila berucap, apabila menyampaikan pidato beliau menganggap Malaysia sebuah negara yang bertuah kerana dengan kepelbagaian kaum merupakan aset utama negara ini. Kewajaran itulah yang perlu kita kekalkan dan perpaduan itu sebagai sesuatu yang tidak boleh diambil mudah. Ia perlu sentiasa disuburkan dan ia merupakan satu kekuatan, satu asas yang tidak boleh dirungkai, yang tidak boleh ditolak oleh semua warga negara. Jadi bertitik tolak dari itu, itulah perbincangan kami pada malam ini. Agenda Awani membawakan pembukaan permohonan beasiswa Tunku Abdul Rahman sempena ulang tahun almarhum Tunku Abdul Rahman yang ke-121. Jadi beasiswa ini sudah sekian lama diberikan kepada mereka yang layak untuk memastikan kesinambungan sebuah negara bangsa, terutamanya di kalangan generasi muda, ada peluang untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat yang tertinggi, di peringkat universiti dan peringkat ijazah, memastikan jurang pendidikan antara kaya dan miskin, mereka yang bertuah ataupun yang tidak mampu boleh diberikan peluang itu. Jadi inilah tujuan utama pengurniaan beasiswa Tunku Abdul Rahman. Jadi untuk berbicara perkara ini, saya amat bertuah pada malam ini yang berhormat Senator Puan Saraswati Kandasamy sebelah kanan saya, Timbalan Menteri Perpaduan Negara. Apa khabar YB? Oh, khabar baik. Ini pertama kali saya dapat bertemu dengan YB di Agenda Awani ya. Oh ya, betul. Saya harap untuk datang kembali. Kena datang banyak kali dah lepas ni. Ya. Okey. YB, sebagai generasi pewaris apa yang ditinggalkan oleh pengasas-pengasas kemerdekaan kita, khususnya kita merujuk kepada Tunku Abdul Rahman, apa yang wajar kita angkat? Kerana Tunku sebagai idola, sebagai figura yang datang dari istana sebenarnya. Tetapi dengan perwatakan beliau itu, kita tidak menampak beliau seorang bangsawan yang jauh dengan rakyat. Seringkali beliau mengangkat isu perpaduan, isu melayani semua kaum di negara kita. Apatah lagi selepas kita merdeka, semua hak-hak itu termaktub dalam perlembagaan. Ya. Jadi secara peribadi YB sendiri, apa yang diingati tentang Tunku? Okey, terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada Astro Awani kerana menjemput saya untuk menyertai program ini. Dan ini akan menjadi satu kenangan kepada saya di antara program-program yang saya pernah hadir kerana ini adalah atas topik yang sangat dekat dengan hati saya. Almarhum Tunku Abdul Rahman. Seperti yang dikatakan tadi, Tunku yang selalu dipanggil dengan kasih sayang sebagai Tunku telah membina negara ini atas asas ataupun atas dasar perpaduan. Sebab Malaysia ini unik. Kalau berbanding dengan negara-negara di serantau ini, kita mempunyai masyarakat berbilang kaum, mempunyai berbilang agama, di Semenanjung berlainan dan di Sabah dan Sarawak ada suku kaum yang berlainan. Jadi ini adalah satu masyarakat majmuk. Dan apabila Tunku memulakan perbincangan untuk kemerdekaan, telah menumpukan kepada dasar perpaduan ini, telah menjemput perwakilan daripada pada masa itu Tanah Melayu, mewakili Tanah Melayu, telah menjemput semua tokoh-tokoh pada masa itu daripada semua kaum. Jadi ini menunjukkan bahawa dari awal lagi Tunku telah mengasaskan negara ini atas dasar perpaduan. Jadi inilah menjadi tonggak utama dan juga di bawah kerajaan Madani kita mementingkan, kita harus memelihara
keunikan negara dan juga perpaduan untuk kita terus maju. Sesuatu negara akan maju sekiranya masyarakat tanpa kira bangsa, kaum, berganding bahu dan bekerjasama antara satu sama lain untuk kejayaan ekonomi, pendidikan dan semua aspek.